Al-Quran besar ni dekat TV bukan dekat kitab Al-Quran yang besar tu. Video kali ini sebenarnya untuk memudahkan membaca Al-Quran, tulisan besar bagi yang rabun kan, yang dah tak berapa nampak. Kalau bulan puasa, sembahyang tarawih memang guna sangat lah. Memang sangat berguna kan. Kalau TV tu menghadap kiblat, boleh terus baca dekat depan TV, tak payah buka Quran yang besar lah kan. Jadi sangat berguna lah bulan puasa. Bulan tak puasa pun, bulan-bulan lain pun bagus juga. Untuknya bila kan nak, kita hari-hari kita tengok TV, apa salahnya kita gunakan untuk TV tu untuk dibaca. Apa aku cakap ni, kita baca Quran kat TV, senang lah nak kontrol. Tapi itulah, kena ada Android box lah. Android box ni sebab macam-macam app kita boleh install. Jadi kita install app Al-Quran ni, terus boleh buka. Itulah tujuan saya buat video pada kali ini. Semoga bermanfaat kepada atuk-atuk, pakcik-pakcik, abang-abang yang dah mula-mula start rabun tu. Bolehlah tengok video ni. Tolong share, like dan subscribe kalau ianya bermanfaat. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. Assalamualaikum guys. Ini Al-Quran besar ni dekat TV bukan dekat kitab Al-Quran yang besar tu. Jadi hari ni punya video kali ni, video pertama saya buat ni. Saya nak tunjuk aja macam mana nak buat benda ni. Boleh scroll, boleh besarkan tulisan. Tunggu. 75 years later. Tutorial seterusnya menunjukkan interface pada Android box bila dekat TV tu ada Android box. Jadi main screen dia akan jadi sedemikian rupa. Contoh pada kali ini Android box TX6. Okey, pergi ke Play Store. Pergi ke apps, cari Al-Quran lah. Al-Quran ni ada banyak ya. Cari yang paling kecil dia punya file size. Al-Quran for Android ni paling sikit lah, dalam 5.7 MB kalau tak silap. Ni dah install dekat Android box dekat TV. Kemudian dah buka tu app tu, ni no tak perlulah nak download apa kan, sebab kita nak minimize storage. Android box ni tak besar. Ni pergi ke surah At-Takasur. Dah nampaklah skrin ayat-ayat Quran ni yang besar, tulisan besar.
Okey, sekarang kita pergi setting. Kita nak tukar font size, nak main kat situ. Tetapan lah bahasa Melayu ni, tetapan. Okey, pergi ke text size tu 40 ke 36 ke 32 ke, ikut suka encik-encik semua, ibu-ibu semua. 2,000 years later. Bolehlah kita scroll up, scroll down. Lepas tu ni background dia malam tau. Ni night mode sebenarnya. Ni untuk night mode, malam-malam baca kan, malam-malam mengaji kan. Itu tukar siang pula. Itu siang punya, siang. Belakang skrin terang, jadi dia banyak guna backlight lah. Okay, bila dah guna banyak backlight, terang lah kan. Okay, tapi saya prefer gelap lah malam. Okay, maka selesailah sudah cara-cara nak baca Quran sebesar alam di TV.